Oi. Hak ni tak saya kita betul lah deh. Cuma nak baca surat je. Jalan mana kau yang segera untuk sampai kepada Allah pada masa dalam belajar ilmu agama. Eh? Nak sapa tak sapa, tak ada sapa boleh sapa. Lonjok pun tak sapa. Itu Allah lah yang pilihnya. Kita hanya buat sekadar mampu kita. Iza amartukum bi amrin fa'tu minhu mastata'tum. Mujadakai. Dalam hadis kata, iza amartukum bi amrin, apabila aku perintahkan kamu dengan sesuatu perkara, fa'tu minhu. Kamu buatlah, kamu mendatangkannya. Mastata'tum, barang kadar kamu kuasa, kadar kamu mampu. Adalah ayat pun seperti juga. Fattaqullaha mastata'tum wasma'u. Ada ayat lagi. Maka kamu takut akan Allah kadamu kuasa. Mana kita buat sekoda. Bagi hak wajib kita buat. Nah, sekoda mampu kita. Haa gitu. Lepas tu serahlah kita. Allah nak nak siapa dengan cepat. Bunga punya kisah tu. Tanah-tanah pilih syukur dah. Haa. Oh, nak cepat. Jalan manakah yang segera untuk sampai kepada Allah pada masa di dalam belajar ilmu agama. Jika pergi suluk kepada satu tempat membawa kepada putus belajar agama. Ha. Jadi mana katanya hati belajar satu amalan, hak suluk satu amalan. Lepas tu tengok, hak ni apa ni? Hak ni fardu kifayah. Hak ni apa ni? Ha, habis lagi situlah. Istighfar lebih ilmi lebih sekali. Hak ni untuk berjalan beribadat, tapi nak ibadat kena tahu. Mesti dah man alima bima amila. Man amila bima alima. Tu isyarat dah tu. Siapa beramal dengan barah telah tahu. Ha, di mana kata man alima man amila isyarat pada tarekat. Bima alima isyarat pada tarekat. Dia panggil isyarat pada syariat. Warasahullahu nacam mempersakai akhirnya oleh Allah malam ya'la. Akhir bagi yang belum tahu Allah Ta'ala lebih tahu. Dia panggil ladun yang mengalir itu hakikat. Tarekat, syariat, hakikat. Nak siapa di sini? Allah warasah, warasah. Kita nak amal sungguhlah anak-anak boleh talih. Bukan kerana nak gitu talih pula dah. Nah. Warasahullah. Tuhan Ta'ala guna warasah dia. Apa dia? Mempersakai oleh Allah banyak. Warasah yang ngaji kata bak tafa'in. Warasah yuwarrisu tauris. Fa'ala yupa'ilu tafa'in wabina'uhu litaksir. Dia kata. Ngaji sikit tapi boleh banyak. Kerja sikit ya. Hasil banyak. Ada orang pagi, petang, kerja tak cukup, tambah masa lagi lek malam. Boleh tak ada nyok ana. Bebol pas hakim minum. Oh. Nak bagi ke orang lain tak boleh. Ha tu atas pemberian kurniaan daripada Allah. Cuma semua tu masalah kerja. Pentingnya nak kerja kita tu dulu halal haram. Nah. Ha tu dia. Apa tu bila dia duduk mengaji semua dia tahu semua kan? Muka masalah dia tak habis-habis. Kena kata padai lah tu padai apa? Padai apa? Padai dah tu hijau tu lah tak berhenti. Padai dah tu mengaji. Ha tu tu. Sedek kau ni nak bina apa ke akhirat tu? Ha sebab itulah istighalah bil ilmi tu lebih. Maka kita ijah-ijah lah. Mengijah lah patena. Pas nak pergi ke patena yang mana? Dalam perkataan tu. Patena nak boleh siapa patena dia kena kau teng. Kau tung tak? Kau tung dulu nak sapa ke patena dah. Nak sapa kau tungnya mai kau cai dah. Ha tu. Kena kau cai dulu. Tu ayat tamu. Pan nak kau cai kau anak tak ngaji? Ha, apa kau masuk? Cai apa cai? Hati. Masuklah hati. Siapa ambil ubah? Ha tu melalui guru-guru tu innamal ilmu bitta'allum tu. Apabila kau cai, bukan tiap-tiap kau cai tu kau tung. Duk reti saja tapi tak sapa nak tanya mana. Sapa apa? Sapa hati kepada hadrat Allah. Ha? Ini banyak orang wasil dengan jelas tersawal. Nah, hanya orang ambil baru ni. Ambil tu pun ambil semata ibadat ilmu pula tu. Nah, ha, tu dia.
Lepas tu bila kau teng, baru boleh patna. Patna saya kata apa? Mijah ha? Bawa mijah kena. Hak ni tak sini, oh kena pada tempat. Hak ni tak situ, kena pada tempat. Cuba kita ketil, tak ikut si. Tak sah kena si penggalan, tak kan sah ya tak kena. Sakut situ, hak ni sakut sini, berselerak. Haa tu. Eh tu kan? Haa, yak berkabung. Tu, keselimut yak berselerak. Haa tu yang panggil mijah tak anda. Cuba yang mijah pandai tengok, oh kena kursi ya tak sini. Engkau ni tak, oh kena. Pandai mengijah. Maka nak boleh pandai mari daripada tadi. Maka lalu itulah kita menuntut ilmu istighol bil ilmi ni tak boleh kita beriti-riti. Nah, sahabat tengok masalah ada semua. Lepas tengok dia dah tanya ni. Kalau tak ingat berapa kali rakyat dah tanya pula dah.